Assalamualaikum murid-murid Ok hari ni uh, cikgu nak ajar tajuk baru iaitu wang Ok tahun 5 kamu buka buku teks muka surat 91 Ok apa yang kita nak belajar pada hari ni mudah saja iaitu tambah nilai wang Jadi pada buku teks tu mari kita tengok soalan yang pertama Ok kita tengok dulu gambar ni apa situasi yang berlaku Ok dia ada macam banner dekat sini Ok kalau dekat banner ni nampak pasal rumah lah Ok jom kita baca saya hanya layak membuat pinjaman sebanyak RM250,000 Malaysia sahaja. Okey, saya hanya layak membuat pinjaman sebanyak RM250,000. Okey, lepas tu apa perempuan ni cakap? Saya boleh memohon pinjaman RM100,000 lagi supaya kita boleh membeli rumah ini. Okey, okay, ayah ni dia kata dia layak buat pinjaman sebanyak RM250,000 je. Lepas tu mak ni kata, dia mak dia boleh mohon sebanyak RM100,000 lagi. Jadi soalan nak tahu berapakah jumlah pinjaman yang diperlukan oleh keluarga itu? Kata kunci dekat sini adalah jumlah. Okey, dia nak jumlah. Okey. Dia nak jumlah. Jadi jumlah ni membawa kepada operasi tambahlah. Okey, kita tengok ayat matematik. RM250,000 tambah RM100,000. Jadi kalau nak selesaikan ayat matematik ni, kita perlu tulis dalam bentuk lazim macam ni. Okey, jadi tambahkan daripada ujung lah. Okey, sifar tambah sifar, sifar, sifar dengan sifar, sifar, sifar tambah sifar, sifar, sifar tambah sifar, sifar. Lima tambah sifar, lima, jadi dua tambah satu, tiga. Jadi jumlah pinjaman yang diperlukan oleh keluarga ini ialah sebanyak RM350,000. Okey, jadi tambah je macam biasa. Okey, soalan kedua. Kita tengok soalan kedua. Berpandukan jadual. Mana jadual? Ini jadual. Okey, berpandukan jadual ni. Berapakah jumlah? Okey, soalan nak jumlah. Okey, jumlah apa? Kos maksimum. Okey, dia nak kos maksimum. Okey, tak apa kan kita tengok cikgu. Highlight je. Jika seorang dermawan ingin menanggung setiap satu rawatan pintasan jantung, pembedahan jantung, terbuka dan kanser. Okey, dia nak jumlah. Kalau nak jumlah maksudnya kita kena tambahlah. Okey, kalau kita tengok pada dua ni, dia ada dua. Pada jadual ni, dia ada dua kos iaitu minimum dengan maksimum. Okey. Jadual ni untuk minimum. Yang sebelah kanan ni untuk maksimum. Jadi soalan nak yang mana? Soalan nak maksimum. Jadi kita tengok yang ni. Okey, kita tengok jadual ni. Ha, yang ni. Yang ni kita tak payah tengok. Okey, tak payah tengok yang ni. Jadi kat jadual ni dia ada empat. Ada pintasan jantung, pemindahan jantung, pembedahan jantung terbuka dan kanser. Dan ada orang yang baik hati, mahu ni dia nak sponsor. Nak sponsor untuk apa? Okay, dia nak sponsor untuk rawatan pintasan jantung. Okay, pintasan jantung. Okay, ni ha, pintasan jantung. Pembedahan jantung terbuka, yang ni. Dan kanser, yang ni. Okay, yang ni dia tak nak. Okay, kita boleh potong ni. Jangan tambah lah yang ni. Maksudnya dia nak yang mana? Yang ni. Yang ni. Yang ni kita kena cari jumlah. Okey. Jadi ayat matematik dia RM60,000 macam ni. Tambah RM60,000 macam ni. Tambah RM150,000. Okey. So kalau dalam jadual ni, dalam bentuk lazim ni, okey ni kita buat bentuk lazim. Okey. dalam buku teks ni dia tunjuk tambah dua kali sebab ada dua operasi tambah, maksudnya kamu boleh tambah dua kali. Macam dia buat ni. Okey, RM60,000 tambah RM60,000 dulu. Dapat jawapan, bawa naik atas. Nanti tambah pula dengan RM150,000 macam ni. Ataupun kalau tajuk tambah ni, kamu boleh je tambah 3-3 dalam satu bentuk lazim. Ni, tambah ni, tambah ni. Dalam satu bentuk lazim. Okey? Tapi kita ikut je lah buku teks ni. Jadi kita mulakan dengan RM60,000 tambah RM60,000. Ini sifar, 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 sifar. 6 tambah 6, 12. Jadi RM120,000 tu bawa naik atas. Okey? Bawa naik atas. Jadi, tambahkan dengan RM150,000 pula. So, tambahkan ni sifar, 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 sifar. 2 tambah 5, 7. 1 tambah 2, 2. Jadi, dermawan tu bayar sebanyak rm ringgit. Boleh tambah? Okey, ada dua cara. Sama ada nak tambah dua kali macam ni. Ataupun tambah tiga-tiga dalam satu bentuk lazim. Okey? Kita tengok soalan ketiga. Okay, soalan tiga ni dia dah bagi ayat matematik terus. 43,026 ringgit 70 sen. Okey, titik 70 tu maksud 70 sen. Tambah 150,000 130 ringgit 45 sen. Tambah 387,000 60 ringgit 20 sen. Okey, kali ni buku teks tunjuk dia tambah 33. Ha ni yang cikgu cakap tadi boleh tambah 33 dalam satu bentuk lazim. Tambah boleh. Okey. Jadi kita tambahkan bermula okey baca ni tips ni dia kata. Tambah sen dahulu. Kemudian, tambah ringgit. Okey, mana sen? Yang ni sen. Selepas titik ni adalah sen. Okey? Yang sebelum titik ni semua adalah nilai ringgit. Jadi, kita tambah dulu. Sifar, tambah lima. Tambah sifar, kamu dapat lima. Okey? Tujuh, tambah empat. Sebelas, tambah dua. Tiga belas. Satu naik atas. Titik jangan lupa letak. Okey, titik mesti turun. Okey, sekarang satu tambah enam dapat tujuh. Dua tambah tiga lima. Lima tambah enam sebelas. Satu tambah satu dua. Tiga tambah tujuh sepuluh. Satu naik atas ni. Satu tambah empat lima. 5 tambah 5, 10. 10 tambah 8, 18. 1 tambah 1, 2. 2 tambah 3, 5. Jadi sama tak dengan jawapan yang dia bagi ni? Ha, sama kan? Jadi jawapan kita 580,217 ringgit sen. Okey, kalau kamu tengok sini dia bagi senang. Semua ada sen. Semua ada sen. Semua ada sen. Tapi contoh kalau dia bagi Tambah dengan RM4, 3, 2, 1, 7, 5, 6. Contoh. Okay, kalau kamu tengok kat sini. Yang ni ada sen. Yang ni tak ada sen. So, tempat yang tak ada sen ni. Kamu boleh tambah je sen dia. Iaitu titik, sifar, sifar. Dia tak ada sen sebab. Uh, dia tak letak titik sebab. Dia tak ada sen. Sebab tu kita letak titik, sifar, sifar. Okay. Kena pastikan. Kalau semua. Kalau sini ada titik perpuluhan. Kalau sini ada sen. Yang sini pun dalam tambah nanti kena ada sen kena letak titik sifar sifar. Okey, soalan keempat. Soalan keempat adalah soalan anu. Kita baca dulu. 246,750 ringgit tambah berapa? Sama dengan 610,525. Okey, ini adalah soalan anu penambahan. Okey, kita tengok contoh mudah. Okey, kamu tak tahu nak kena tambah ke nak kena tolak sebenarnya. Okey, anu ni kita tak tahu. Okey, jadi kita guna nombor yang mudah. Iaitu macam ni. 4 tambah berapa? Berapa ni kan kotak ni duduk kat tengah-tengah macam ni sama dengan 11. Okey, contohnya 610 ni ganti dengan nombor 11 Jadi, 4 tambah berapa dapat 11 Okey, ke mesti kamu boleh boleh teka sebab nombor ni senang. 4 tambah 7. Jadi, nak cari 7 macam mana? Okey, sebenarnya kamu ambil jumlah. Okey, 11. Kamu tolak dengan 4. Okey, ambil jumlah. Okey, 11. Ambil jumlah. Tolak 4. Kamu akan dapat 7. Okay, 4 tambah 7, 11. 11 tolak 4, 7. Samalah juga untuk selesaikan soalan ni. Ambil jumlah, kalau anu di tengah-tengah. Eh. Kalau anu di tengah-tengah. Okey, anu tambah. Kamu kena tolak. Okey, ambil jumlah. Tolak dengan nombor ni. So, ini bentuk lazim dia. 610,525 tolak dengan 246,750. Okey, 5 tolak sifar boleh. Dapat 5 kan? Okey, dua nak tolak lima. Dua tolak lima tak boleh. Jadi, kena pinjam dari sebelah. Pinjam satu dari lima tinggal empat. Masuk satu. Okey. Masuk satu, dia jadi dua belas. Dia jadi dua belas. Okey, yang ni sebenarnya jangan potong. Eh. Yang last tu tak payah potong. Cuba padam sikit. Okey, ni kamu tak payah potong. Okey, jadi dua belas. 12 tolak 5, 7. Okay. Lepas tu kita tengok seterusnya. 4 nak tolak 7 tak boleh. So pinjam dari sebelah kosong tak boleh. So pinjam dari 1. Pinjam 1 dari 1 tinggal kosong. Masuk 1 kat sini 10. Okay. 4 ni nak tolak 7 masih tak boleh. Jadi pinjam 1 dari 10 dia tinggal 9. So masuk 1 kat sini. Jadi 14 tolak 7, 7. 9 tolak 6, tiga. Kosong tolak empat tak boleh pinjam satu dari enam. Tinggal lima masuk satu. Sepuluh tolak empat. Enam. Lima tolak dua. Tiga. Jadi jawapan akhir. Tiga ratus enam puluh tiga ribu tujuh ratus tujuh puluh lima. Jadi jawapan yang dalam petak ni adalah yang ni. Okey. Ah, lagi satu lupa. Jawapan akhir mesti letak unit. Perasan tak? Semua dia letak unit kan? Okey. Okey. Tajuk wang wajib letak unit Dalam bentuk lazim ni kena tulis RM ni Jangan tak nak tulis Okey wajib Kalau awak tak tulis dalam peksa dia jadi salah Tak ada maka